Baik, masalah gastrik bukan penyakit bermusim yang hanya dialami setiap kali Ramadan sehingga menjejaskan ibadah berpuasa dalam kalangan umat Islam. Pandangan itu disuarakan pakar pemakanan Pusat Pengajian Dietik Fakulti Sains Kesihatan Universiti Teknologi MARA UiTM, Profesor Madya Dr. Nur Azmi Matnur. Ini kerana tegas beliau, individu yang berdepan masalah itu boleh melatih diri termasuk membuat persiapan sebelum tiba bulan Ramadan. 8 tahun bila mana munculnya bulan puasa, bulan Ramadan, so pesakit gastrik ni akan muncul di kalangan rakyat kita. So sepatutnya mereka boleh berlatih. Maksudnya kenapa saya kata macam tu, kita boleh bermula sebelum bulan Ramadan lagi dengan berlatih puasa sunat untuk tengok kemampuan diri untuk berpuasa. Kalau diikutkan, jika mereka mengikut saranan pakar perubatan, saya rasa mereka masih boleh berpuasa. Ya, saya setuju. Kita tak boleh katakan penyakit gastrik ini penyakit musim sebab kita boleh latih perut kita, kemampuan kita untuk menghadapi bulan Ramadan. Sebab saya rasa isu ni di sini tentang cara dan keedah pemakanan kita, itu yang perlu dititik beratkan. Beliau menambah jika pesakit mengikut saranan pakar perubatan, penyakit gastrik boleh diatasi pada bulan Ramadan. Mengulas lanjut, Nur Azmi berkata gastrik berlaku kerana keradangan pada sistem perut berikutan penghasilan enzim yang berlebihan mengakibatkan rasa pedih dan sakit pada bahagian tersebut. Keadaan itu boleh menimpa mana-mana individu tanpa mengira faktor usia. Justeru Nur Azmi berkata pengambilan makanan yang bersesuaian seperti kalori yang mencukupi ketika bersahur dan berbuka adalah penting untuk mengelakkan masalah gastrik. Selain itu, beliau menyarankan pengambilan air kosong yang mencukupi ketika waktu bersahur bagi mengelakkan tubuh mengalami dehidrasi dan tidak minum minuman yang mengandungi kafein tinggi. Pada masa yang sama, pesakit gastrik dinasihatkan tidak mengambil makanan yang pedas, berminyak serta tinggi kandungan garam.